sudah terbang, saya tak boleh tidur 3 hari. Dan dia husband kata, janganlah, sayang terlalu sedih. Yang terbang, biarlah dia terbang. Yang penting abang main burung belum terbang lagi. Lepas itu isteri pun, hai abang, tak bolehlah saya. Tak biasalah kan, lama sudah dengar bunyi daripada burung, jadi tak dengar memang saya tak selesa lah, saya tak happy. Husband cakap dengan, you jangan tak happy lah. Saya faham yang burung terbang itu memang pandai menyanyi. Abang yang burung tak tahu menyanyi. Tetapi, abang yang burung boleh kasih saya hari-hari menyanyi. Selepas itu isteri dapat kesedaran. Ya betul, yang terbang biar terbang. Yang penting abang main jangan terbang. Dia baru sedar apa yang ada itu, dia kena bersyukur. Jangan hari-hari pandang itu burung dan atas yang pandai menyanyi. Dia tak faham abang main burung kasih dia hari-hari menyanyi dia semua berupa. Ya lepas, biarlah lepas lah. Kita bersyukur apa yang ada, kita bersama. Bagi ucapan kepada semua leader-leader jaringan Build More Leaders. Before we invite our next speaker, so quickly go, quickly take your